Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sistem pilihan raya Malaysia ni siapa yang memerintah bergantung kepada jumlah kerusi dan bukan jumlah undi yang mereka menang. Ini dipanggil first past the post system. Kalau uh, parti tersebut menang 30% undi tapi 51% atau lebih kerusi maka mereka akan memerintah walaupun dengan 30% sahaja undi dan ini perkara yang dibangkitkan oleh Anwar Ibrahim pada tahun 2013 pada tahun 2013 Anwar berkata Barisan Nasional Uh, tak cukup 50% dari undi walaupun mereka menang lebih dari 50% kerusi tapi tak cukup 50% undi maka Barisan Nasional kerajaan tidak sah kata Anwar kerana mereka tak dapat separuh pun dari undi tapi dalam sistem uh, pi, uh, sistem pilihan raya Malaysia uh, sah lah sebab dia tak kisah Jumlah undi berapa asal kerusi boleh lebih. Jadi Anwar uh, tersilap ataupun mengelirukan pengundi semasa itulah tahun 2013. Satu lagi, uh, cara rakyat Malaysia uh, mengundi atau memilih parti bergantung kepada uh, bangsa dan agama Race and religion. Dua faktor yang penting dalam uh, cara pengundi memilih parti dan ini bukan saja di Malaysia, merata di Amerika, England tak kisahlah di Eropah sekalipun. Banyak gebang, ha, bergantung kepada ha, perkauman dan agama. Ini cara uh, orang akan memilih parti, cara orang akan mengundi. Ini kita tak boleh elak. We cannot run away from the race and religion factor. Uh, dan uh, juga Uh, maknanya kalau sekira kita letak calon salah di dalam satu kawasan uh, pengundi tidak akan pilih bukan sebab apa sebab mungkin dia orang tak setuju dengan uh, bangsa, perkauman atau uh, agama calon tersebut dan untuk orang Cina lagi teruk sebab kalau katalah kawasan tu kawasan uh, Hakka lah kata letak calon Hokkien Uh, Cina tak akan uh, undi untuk tu walaupun mereka sokong uh, DAP kata. <clears throat> dan uh, kawasan tu kawasan Hakka, DAP letak Hokkien and MCA letak Hakka. MCA menang bukan kerana dia orang suka MCA lebih dari uh, DAP tapi kerana orang Hakka tak mau undi untuk Hokkien kalau ada pilihan di antara Hakka dan Hokkien dia orang pilih dia orang punya kaum dulu suku kaum dulu sebelum dia orang ambil kira parti dan of course bangsa ke agama tu will be the last maknanya the, the community first their race second uh, dan uh, you know agama third and last baru dia tengok parti tu ah uh. itu chinese sentiments sebab tu dalam uh, pilihan raya Uh, misalan uh, Kalau kita ambil Apa contoh uh, Ni uh, uh, Calon Selangor Yang diantar bertanding Di uh, Jeff Wee um, uh, Sebagai satu contoh Jeff Wee ni calon DAP Tapi tak letak di Selangor dia hantar suruh bertanding kat Penang Sebab Dia Hokkien Penang Hokkien dia, Orang Hakka Selangor ni Tak boleh terima dia Dan sebagainya So pening kepala agak ke, DAP Nak memilih calon Itu sebagai co Satu contohlah Now, kalau kita tengok pilihan raya yang lepas, PRU uh, 15, 15 juta rakyat Malaysia mengundi. 15 million Malaysians voted. Dari dari uh, yang layak mengundi tu lebih dari 20 juta. So, maknanya hanya 2 per 3, lebih kuranglah 2 per 3 saja rakyat Malaysia yang uh, mengundi. Uh, yang 1 per 3 yang layak mengundi, tidak mengundi. And uh, dari 15 juta undi tersebut, uh, 2 juta setengah dimenang oleh PAS, 2 juta setengah dimenang oleh AMNO. So AMNO dan PAS dapat 1 per 3, combine lah 1 third. 5 million dari 15 million. PAS dapat 2.5, AMNO dapat 2.5. 2.4 2.4 juta undi dimenangi oleh PKR dan lagi 2.2.4 2.4 dimenangi oleh DAP. Jadi di DAP dan PKR combine dapat 4.8 juta banding dengan PAS dengan AMNO 5 juta. So that almost 2 thirds lah hampir 2/3 uh, gone to uh, empat parti tadi. The four main big parties. Ah uh, Parti Peribumi Bersatu dapat 2.1 undi, 2.1 million. So tinggal 3 million lah. So 2.1 million tu kalau kita bandi uh, kita combine ah uh, UMNO, PAS dan Parti Peribumi Bersatu, mereka dapat 7.1 million votes dari 15 tadi. 7.1 million pergi ke tiga parti dan uh, 3.1 million balance tu pergi ke Uh, Misalnya uh, Amanah, gerakan MIC, MCA, GTA, uh, PSM, PPP, and uh, Sabah dan Sarawak gabungan Sabah dan gabungan Sarawak they got 3.1 lah the balance. So the the main players di sini ni the four main players ialah pas. Uh, ah uh, ni AMNO, DAP, uh, DAP dan PKR dan KOMKOM fifth lah yang kelima kalau nak anggap juga main player uh, 2.1 so bermaknanya <coughs> the main players ni the five main players ni dapat lebih kurang 12 juta undi five parties got 12 million out of 15 dari 15 juta 12 juta disapu oleh 5 parti lagi 3 juta Beberapa parti yang lain lah, which is uh, boleh membantu tapi tidaklah begitu signifikan. Nah, oleh kerana AMNO uh, yang dikatakan nak menjadi third force ataupun uh, third apa ni third player dalam part, uh, dalam politik Malaysia, uh, so kita kata okay, we got perikatan, we got uh, pakatan, so uh, maknanya AMNO ni will be the balancer. Tapi Amno decided, which, tapi kita diberitahu dia decide lama dah setahun sebelum tu decided to swing tu Pakatan Harapan. So bermaknanya kerana Amno swing, of course uh, <coughs> Sabah Sarawak juga swing. So Pakatan Berjaya bentuk kerajaan basically because of crossover. Walaupun kita boleh anggap uh, ada undang-undang uh, anti hopping law. Tapi anti-hopping law tu only as far as uh, ahli parlimen is concerned, individu is concerned. Bila parti tu hop, tak ada undang-undang untuk nak disqualify the party. So sekarang ni bukanlah ahli parlimen barisan hop. The whole party hop. And uh, dengan membawa dia punya ahli parlimen. So dari segi undang-undang, tak salah lah benda tu berlaku. So now kita akan menghadapi 6 pilihan raya negeri apa akan berlaku dalam enam pilihan raya negeri mengikut uh, apa ni bahagian perisik ah uh, the intelligence unit of DAP so DAP punya intelligence unit ni dia orang dah buat dia punya kajian <coughs> they have done the uh, assessment atau survey dan uh, one thing is very clear Ah uh, ini maknanya even mungkin AMNO dan PAS pun punya kajian dia orang punya intel atau ha, dia orang punya perisik pun sama China tidak akan undi untuk PAS that's it full stop The Chinese will not vote for PAS. Dan adalah beberapa sebab. Kalau you cakap dengan dia orang, they will, they will tell you why lah. Ah, ha, China tak boleh sokong PAS kecuali kalau China Kuala Terengganu, China Kota Baru tu lain lah. East Coast Chinese have no problem. In fact, ada pilihan raya di mana uh, China Kuala Terengganu undi untuk PAS and then calon MCA kalah sebab China tak undi untuk calon mereka. But uh, <coughs> itu minority lah. The majority belah West Coast ni China tidak undi untuk PAS. So PAS ni kalau nak menang terpaksa bergantung kepada undi Melayu. That's it. Full stop. Kalau tak ada undi Melayu, PAS akan kalah. PAS tak boleh menang dengan undi uh, Cina atau India. And uh, <coughs> pergi cakap lah dengan Cina sebab apa dia orang tak boleh terima PAS. It, basically, sudah boleh dikatakan uh, pengundi Cina ni ditarbiah ataupun indoctrinated untuk tak boleh terima PAS. That's it. Full stop. Sama macam orang Melayu, uh, since Merdeka, ataupun sekurang-kurangnya since... Uh, 13 Mei dulu, telah dididik, telah ditarbiah untuk tak boleh terima DAP. So, we are talking about lebih kurang dua generation. Kalau China ni, tiga generation. Sebab PAS wujud sebelum mereka. And, uh, so, uh, maknanya, as far as Chinese is concerned, forget about PAS. So, kalau PAS nak bertanding di kawasan majoriti China, sia-sia uh, saja. Sabah, Sarawak pun sia-sia saja Because uh, orang bukan Islam, orang bukan Melayu Will not vote for PAS Itu kajian DAP lah Intel uh, Ataupun perisik dari DAP uh, Now As for UMNO Kalau ada calon PAS dengan calon UMNO Okay, two corner fight Ataupun straight fight Calon PAS ada, calon UMNO ada Uh, orang Cina akan undi untuk AMNO sebab ha uh, di antara AMNO dengan PAS ataupun uh, there is a second possibility orang Cina tak keluar mengundi they will not vote because pilihan dia AMNO dan PAS lebih rela ha uh, lebih baik jangan undi langsung dia orang rela duduk rumah dan tak mengundi kalau the, the choices between AMNO and PAS baik tak usah undi Uh, ataupun sekira sekarang ni AMNO ni boleh dikatakan duduk dalam uh, pakatan harapan, gabungan pakatan harapan atau bersama pakatan harapan uh, di antara PAS dengan AMNO they will vote for AMNO tapi the chances are they will not vote at all even if AMNO dengan pakatan harapan. So nampaknya both AMNO and PAS ni terpaksa bergantung kepada undi Melayu. Kalau AMNO dan PAS berharap undi China, it will not happen. And if it's a straight fight lah calon AMNO lawan calon PAS, uh, there is a chance China akan undi AMNO, but is a boleh katakan slim chance. Bigger chance uh, China tak akan mengundi. If that's the choice lah AMNO dan PAS, itu yang setakat ni uh, feedback ataupun intel yang didapat oleh DAP. So untuk a uh, maknanya you know kalau DAP nak pujuk pengundi Cina ataupun pengundi uh, penyokong ahli ke DAP untuk undi untuk AMNO it will backfire. Sebab kalau DAP a uh, desak atau pujuk pengundi Cina undi untuk AMNO the Chinese will retaliate. The Chinese kata DAP ni tidak ada prinsip bertahun-tahun semenjak ha, bapak dia lagi bukan semenjak dia tahu semenjak bapak dia lagi semenjak sekolah lagi ha masa dia orang sekolah rendah lagi primary school dia orang telah di uh, hasut ditarbia di, tarbiah, uh, di uh, you know boleh katakan indoctrinated atau brainwash untuk membenci Amno. Uh, dia orang tidak di brainwash untuk benci PAS tapi untuk takut dengan PAS dia orang tak benci PAS actually dia orang takut dengan PAS tapi dia benci dengan Amno. so perbezaan dia walaupun dia tidak terima PAS tapi dia tak benci PAS dia cuma cannot accept PAS oleh kerana Islam hudud dan kalau cakap dengan mereka sokong PAS dia orang oh potong tangan potong tangan potong tangan bagi dia PAS means potong tangan and this is the problem bila cakap dengan pas ha, kalau, kalau cakap tentang pas bagi mereka pas is potong tangan so itu yang the main issue dia orang takut tapi taklah sampai benci tapi UMNO dia orang benci ha, this is the thing and uh, UMNO dia orang benci sebab dia orang dididik dua keturunan ataupun since uh, sekolah rendah since uh, primary school dia orang dididik untuk benci UMNO. so sekarang nak u-turn nak suruh dia orang cinta UMNO, it's very difficult akan perlu satu generasi lagi that means the coming generation uh, primary school punya generation sekarang kena dididik supaya 10 tahun ke 15 tahun akan datang mereka sudah boleh terima amno more than 10 years from now maybe tapi not now now is uh, too early so, sebab you are working with the generation that grew up hating amno ha uh, dari kecil ha uh, semenjak Ha, dia orang standard one kat sekolah, dia orang dididik untuk benci UMNO. Now, suddenly you nak suruh last minute macam ni, you turn, is very difficult. So, um, uh, kalau DAP ni uh, berusaha untuk suruh orang China support uh, UMNO, undi untuk UMNO, dia backfire tau. Sebab China akan reject. Uh, and China akan lihat DAP ni sebagai parti yang sudah... Uh, hilang hala tuju you have lost your direction parti yang sudah boleh dikatakan uh, you know uh, jatuh dari landasan you you have fallen off the tracks you are going in the wrong direction and uh, benda ni uh, you know kalau suddenly macam ni you suruh china buat u turn is tak boleh the chinese are going to reject and uh, the hatred for amno uh, is far higher than the hatred of past. You see, because China, tak, they don't hate past. this is the thing. Dia uh, orang takut saja, tapi amno ni lebih lagi. And uh, for amno now, nak tunjuk dia yang, yang dia orang ni Chinese lover is very difficult. Sebab dah lama dah. You tengok ucapan-ucapan dalam internet, dekat Facebook, dekat YouTube ucapan-ucapan uh, orang AMNO mengutuk DAP gila-gila and now suddenly after mengutuk DAP ah uh, dan you nak beritahu pengundi Cina nola itu dulu sekarang ni dah lain what's the difference dulu dan sekarang orang tu masih sama Unless you kata itu dulu masa Tengku Rahman, masa Tun Razak, masa Hussein On, dia orang semua dah tak ada dah, dia orang semua. In fact the Chinese respect apa ni Hussein On respect Tengku Abdul Rahman lebih dari dia orang respect pemimpin-pemimpin sekarang. So nak kata this old Amno, this new Amno, bagi dia old Amno lagi baik dari new Amno. Sebab yang dok kutuk Cina, yang dok cakap benda-benda ni -benda, masih dalam Amno, masih Pemimpin UMNO sekarang. So, if you say that one dulu, sekarang lain, apa yang beza sekarang? Ha? Uh, yang you kata dah not the same anymore. It's exactly the same, the same. People. So, this is the big problem now. <coughs> this new direction. Ha? Uh, this new hala tuju. Di mana nak suruh orang DAP penyokong DAP undi untuk AMNO dan penyokong AMNO orang Melayu undi untuk DAP uh, dia backfire it's not going to happen so kalau AMNO uh, nak menang atau kurang-kurang kalau tak boleh menang pun jangan kalah teruk sampai hilang deposit AMNO terpaksa mendapat undi orang Melayu so undi orang Melayu ni Uh, akan direbut oleh Parti Peribumi Bersatu PAS dan AMNO. Three Corner Fight uh, Undi Cina ni Is Monopoly DAP So uh, DAP tak payah compete Tak payah bertanding dengan uh, MCA Kegerakan untuk nak dapat undi Cina uh, DAP akan dapat undi Cina That's it. Exclusive Dia <coughs> boleh katakan DAP ni Dia ada monopoli undi China. And uh, even MIC gerakan dan MCA, dia orang pun perlu undi Melayu actually. Kalau nak undi China, undi India, habis MIC, MCA gerakan gone. Kalau setakat nak undi Cina uh, undi China dan India, dia orang pun terpaksa undi Melayu juga. So kalau dia bertanding kawasan China lah, eksklusif China, hardcore China, habis. <coughs> And there's no uh, kawasan India. Tak ada kawasan India di mana India lebih dari uh, 2-30 peratus pengundi. Kalau ada pun, dalam beberapa kerusi saja 2-3 kerusi. You tak adalah sampai 50 kerusi ke 40 kerusi macam kawasan China. And uh, so, dia orang semua bergantung kepada undi Melayu juga. And sekarang ni, kalau MCA, MIC gerakkan nak nak dapat uh, undi Melayu, PAS pun undi Melayu, Parti Pribumi pun undi Melayu, AMNO pun undi Melayu. Uh, it's a, a tough fight. Everybody sekarang nak undi Melayu. And DAP tahu, dia orang tak payah uh, <coughs> ini susah uh, tentang undi Melayu sebab Uh, orang Melayu tak akan undi DAP so dia fokus undi Cina dan dia orang tidak akan upset pengundi Cina buat pengundi Cina ni marah dengan uh, suruh Cina undi untuk AMNO so they just focus on orang Cina undi DAP that's it jangan jangan masuk kira benda lain dan biar AMNO ni berlawan dengan uh, <coughs> PAS dan parti pribumi bersatu untuk dapat undi Melayu. So, soalan dia undi Melayu ni pecah tiga ke tidak? Macam PRU15 baru ni. UMNO dapat 2 juta setengah. PAS dapat 2 juta setengah. Parti Peribumi dapat uh, 2.1 uh, million. So, almost boleh dikatakan pecah tiga lah. Almost pecah tiga. Uh, one third for UMNO, one third for PAS, dan hampir one third for parti pribumi bersatu itu masa PRU 15 baru ni sekarang ni macam mana sentimen pengundi Melayu is it still one third ataupun sekarang ni dah sampai uh, more than more than uh, ni one third each bermaknanya dah 70% lebih kepada PAS dan parti pribumi bersatu bermaknanya undi yang tinggal untuk AMNO ni is dalam 20% sahaja. So that means you've got uh, 75-80% orang Melayu swing kepada PAS dan Parti Peribumi Bersatu. Tak sampai 20% saja tinggal untuk UMNO. dan even kalau UMNO nak suruh dia orang ni, orang Melayu ni undi untuk DAP, mereka tidak akan undi untuk DAP orang AMNO ni bukan saja tak undi untuk DAP ataupun orang Melayu tak undi untuk DAP dia tak undi untuk AMNO juga. So AMNO might get wiped out. So kalau AMNO tak boleh dapat support sokongan dari undi pengundi Cina ataupun uh, peng, uh, pengundi uh, yang ahli DAP maka AMNO is finished. Cina tak support AMNO, Melayu pun tak support AMNO dan China tak support uh, you know, pribumi dan PAS sebab Perikatan Nasional dan China tak maulah potong tangan punya parti, parti potong tangan, maka <coughs> the Chinese voters will stay with Pakatan, the Malay voters will go over to Perikatan. Barisan duduk tengah-tengah, China pun tak sokong, Melayu pun tak sokong. And this is... Uh, ...intelligence ataupun perisikan dari uh, DAP. Dan biasa perisikan DAP ni quite accurate lah sebab dia punya uh, network uh, on the ground ni is very strong. And uh, UMNO pun mungkin tahu tentang uh, Intel ni ataupun uh, perisikan ni sebab uh, mereka ada Bukit Aman... ...ataupun special branch untuk juga membuat kajian... Assalamualaikum salam sejahtera